Lokasi di uptown metro eh adik. Ah, kita ada. So pencinta karipap mesti suka karipap ni. Karipap ni karipap gegasi ni apa namanya ni? Karipap Raja Karipap. Raja Karipap. Yang mana yang selalu sini cik orang banyakkan beli ni? Daging. Okey, saya nak karipap daging satu. Yang mungkin tak biasa orang adalah udang kering. Kan, kita nak udang kering. Orang Sarawak ke? Sarawak. Oh, tapi macam suara macam orang Senanjung. Dan ada juga BBQ ayam. So nak satu daging, udang kering, bibi ayam. So yang paling sedap mana agak-agak tukar jual? Daging. Saya nak rasa daging terus boleh tak? Nak pegang terus. Ya Allah, nak rasa. Panas lagi. Wow. Untuk anda yang pencinta makanan ni, korang tengok gemuknya dan berat dia. Maksudnya bukan apa nama karipap angin. Penuh rasanya. So lokasi ni betul-betul dekat pintu masuk ni eh? Pintu masuk uptown Metro City Matang Sarawak. Macam dia kebanyakan korang untuk yang suka karipap, pergi ke Raja Karipap ni.